Hari ini saya dapat melihat bangunan baru untuk Sekolah Kebangsaan Tanaki Pampar yang kita telah bina menggunakan sistem IBS, Industrial Building System. Ini merupakan fasa pertama di mana saya telah meluluskan bangunan IBS untuk 30 buah sekolah di Sabah. Pembinaannya akan siap dalam masa 4 bulan bagi setiap buah sekolah. Berdasarkan kepada kejayaan pendekatan ini, maka dalam bajet 2018, saya telah umumkan satu pakej besar iaitu berjumlah 2.5 bilion yang merupakan agihan 1 bilion ringgit untuk Sabah, 1 bilion untuk Sarawak, 500 juta untuk Semenanjung untuk mendirikan bangunan-bangunan baru bagi sekolah-sekolah daif. Sekolah-sekolah daif ni yang kita kategorikan sebagai bangunan yang dah usang dan memerlu diganti dengan secepat mungkin. Jadi dengan cara pendekatan seperti ini, murid-murid akan dapat belajar dalam keadaan yang lebih selesa dan lebih kondusif sekaligus memperlihatkan komitmen kita untuk membangunkan kawasan luar bandar dan juga memberi peluang untuk mereka untuk mengecapi masa depan yang lebih baik kerana mereka akan mempunyai tahap penguasaan ilmu yang lebih tinggi lagi, insyaAllah. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Perdana Menteri. Saya sangat selesa untuk belajar di sini. Terima kasih.